Oke guys, hari ini saya akan tunjukkan satu video berkenaan satu aplikasi yang kita boleh dapatkan duit percuma. So, aplikasinya diberi nama GoDaily. Aplikasi ini korang boleh bermain dan korang boleh membaca apa-apa artikel ataupun berita seperti itu. Korang boleh dapatkan ganjaran duit di dalam aplikasi ini. So, jumlah poin inilah yang korang kena kumpulkan. Bagi kamu yang berminat nak tahu cara bermain di dalam aplikasi ini, boleh rujuk di video saya yang ini. Di sana saya sudah terangkan semuanya berkenaan aplikasi tersebut. Hari ini saya akan tunjukkan bukti pembayaran pada tanggal 25 Oktober 2023. Adakah aplikasi ini masih membayar? Kalau nak keluarkan duit, korang klik di bahagian ni. Kasih go, korang boleh keluarkan RM20, RM50 dan RM100. Tapi hari ini guys, saya nak keluarkan ke dalam PayPal. So, korang pilih PayPal. Pilih nilai RM100. Korang klik penukaran. Korang masukkan email korang di bahagian ni. Lepas tu korang klik sahaja sahkan penukaran. Nanti otomatik dia akan muncul macam ni, RM100 kaedah pengeluaran ke dalam PayPal. Dan email akaun PayPal korang pastikan betul di bahagian ni. Klik I am not robot. Pilih gambar yang berkenaan. Lepas tu korang klik sahkan penukaran. Otomatik pengeluaran korang akan diproses. Klik di bahagian sejarah pengeluaran. Di bahagian ni korang akan lihatlah sedang memeriksa, bermaksud duit tu korang akan dapatkan dalam masa beberapa minit guys. So kita tunggu kejap lagi adakah duit tu masuk. Oke guys, RM100 yang saya keluarkan ke dalam PayPal berjumlah 25 USD lah yang saya akan dapatkan ke dalam PayPal. Dan sekarang pun status dah pembayaran berjaya, bermaksud duit tu saya sudah dapatkan. Kalau kita cek di dalam PayPal pun guys, duit tu dah masuk di bahagian ni. Kita scroll bawah sekali di bahagian ni, masuk sebanyak 25 USD dolar pada tanggal 28 Oktober. So nilai yang saya keluarkan daripada aplikasi ini betul-betul masuklah ke dalam PayPal saya sebanyak 25 USD dan baki saya dah bertambah menjadi RM841. So bagi korang yang cuba aplikasi ini boleh cuba guys. Saya sudah review aplikasi ini banyak kali dah sebelum. Boleh cek di channel saya. Kita jumpa di video. Assalamualaikum. And